Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Sindhio berpuas hati dengan inisiatif dan langkah proaktif RTM bernama dan Jabatan Penerangan dalam memberi kesedaran kepada orang ramai berhubung penyebaran coronavirus. Katanya sejak 25 Januari hingga semalam, RTM telah menayangkan 137 berita dan rancangan bual bicara, 10 infografik dan 42 video dalam usaha membantu masyarakat memahami virus berkenaan. Sementara Bernama pula telah mengeluarkan 149 rencana, 42 siaran berita melalui televisyen, 30 infografik dan 6 video dalam tempoh sama. Manakala Jabatan Penerangan seluruh negara telah mengadakan 180 program serta hebahan di media sosial. Kerjasama dengan kumpulan media juga menunjukkan impak positif dalam menyampaikan maklumat sahih kepada orang awam. Saya ingin merakamkan penghargaan saya kepada seluruh warga pemberita kerana saya lihat dalam beberapa hari ini memang banyak yang telah pun disiarkan berkenaan dengan masalah ini dan juga bagaimana kerajaan mengambil tindakan yang segera dan juga efektif untuk kita menyelesaikan masalah ini dan juga mencegah wabak ini daripada terus berleluasa. Jadi saya rasa apabila kita ada masalah sebegini, komunikasi adalah sangat penting. Kita kena pastikan bahawa maklumat yang tepat dan benar dikeluarkan kepada masyarakat. Masyarakat ramai dan tidak ada maklumat atau berita palsu yang boleh berleluasa yang boleh menyebabkan lebih masalah. Beliau menyatakannya selepas mengadakan lawatan kerja ke Pasar Penjaja Rope Walk dan Astaka Lorong Kulit di Georgetown menerusi program Info on Wheels. Beliau turut mengingatkan orang ramai supaya tidak menyebarkan maklumat palsu coronavirus kerana boleh didakwa di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998.